Peniaga-peniaga di Taman Dahlia akan mula beroperasi di premis perniagaan baru apabila Pasar Ehmad siap dibina pada penghujung tahun ini. Abdul Ghani diberi penerangan ringkas berhubung projek pembangunan pasar berkenaan serta perancangan yang telah diatur mengenai keselesaan dan kesesuaian peniaga. Keselamatan penduduk di Taman Melur dilihat agak terancam berikutan tiada laluan alternatif yang menghubungkan taman tersebut dengan jalan raya utama. Sehubungan itu, Abdul Ghani meluluskan sejumlah RM3 juta melalui peruntukan IRDA bagi membina jalan itu meliputi kos pembaikan bangunan, pemasangan lampu jalan serta pembinaan taman permainan kanak-kanak. Jumlah murid sekolah agama yang kian meningkat di Taman Bukit Mewah mendorong kerajaan negeri membina sebuah lagi sekolah agama di sini di atas tanah seluas 0.37 ekar. Pembinaan sekolah yang terdiri daripada 10 bilik darjah ini dijangka dimulakan pada April 2011 dan siap pada Mac 2012. Dalam lawatannya ke masjid yang sedang dibina di Taman Bukit Mewah, Abdul Ghani diberi penerangan berkaitan perkembangan pembinaannya. Di Sekolah Sri Kenanga, Abdul Ghani diberi penerangan berhubung pembinaan bangunan tambahan yang telah dimulakan pada bulan September 2009 dan dijangka siap pada bulan September ini. Di projek perumahan Rumah Rakyat Kempas Permai, Abdul Ghani diberi penerangan berhubung kemudahan-kemudahan yang bakal dinikmati oleh penduduk di situ. Beliau juga meminta pihak berkuasa tempatan agar mengatasi masalah pengangkutan sampah yang menjadi rungutan penduduk di kawasan perumahan berkenaan. Lawatan kerja Menteri Besar ke kawasan Parlimen Pulai berakhir di Rumah Pangsa Taman Cempaka. Di sini, Abdul Ghani dibawa meninjau kawasan bangunan yang kotor serta ditumbuhi pokok-pokok liar. Sehubungan itu, Abdul Ghani meluluskan peruntukan RM3 juta bagi mengecat semula 27 blok bangunan di sini, membaiki taman permainan serta membaiki sistem peparitan.